His Majesty Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin, the Sultan and Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam, has impressed on the paramount importance of knowledge and urged that the reading culture be made a priority in the National Development Programme. The monarch also urged that intellectuals, likewise teachers, to join in toward contributing beneficial knowledge to the population at large. His Majesty was speaking in Atita in inaugurating the Convention of Knowledge 2011, held in conjunction with His Majesty's 65th birthday. His Majesty pointed that the convention's theme, "Education shapes the genuine identity of the people," has been chosen to remind Rakyat and people of the country of the importance of possessing knowledge. His Majesty asserted that knowledgeable people endlessly acquire knowledge, listen, observe and read, and are mentioned by the Holy Al-Quran as those whose status will be elevated by Allah the Almighty and mankind. The monarch then inquired in this respect, where do the Brunei people stand? Mengikut suatu kajian, ada di antara negara mempunyai kadar penduduknya yang membaca hanya satu baris dalam setahun atau paling banyak setengah muka surat setahun. Di antara negara maju pula, kadar penduduknya yang membaca ada yang satu muka surat dalam setahun, dan kita pula walaupun belum ada kajian mungkin sahaja di bawah kategori satu baris setahun atau tidak lebih dari satu baris setahun. Jika ini betul, maka pembudayaan membaca adalah satu perkara besar yang patut diutamakan di dalam program pembangunan negara kita. Jadi kalau begitu, adalah menjadi tanggungjawab negara untuk menjadikan penduduk negara ini betul-betul berilmu. Dalam erti kata, menerima dan memperolehi ilmu itu melalui pendidikan dan pembacaan. Projek dan program ke arah ini mestilah disediakan. His Majesty the Sultan Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam further said that, in his opinion, the issue of the population acquiring knowledge can be made in every part of the country by having knowledge-learning activities. Secara formal, sudah tentu ia menjadi tanggungjawab Kementerian Pendidikan. Dan secara tidak formal pula, ia boleh dirangka dan dilaksanakan oleh pelbagai agensi dan kelas dewasa dengan memberikan nafas dan paradigma baru. Sementara para intelek dan cendekiawan akan menyemarakkan kegiatan motivasi, ceramah di balai-balai, di surau-surau, di masjid-masjid, di tempat bekerja dan sebagainya. Dengan arti kata lain, kita membudayakan majlis ilmu di rumah, di balai, di masjid, di tempat kerja dan sebagainya, sehingga apabila bertukar generasi, maka generasi Brunei pada ketika itu ialah bangsa yang rajin membaca, dan budayanya pula ialah budaya ilmu. Cita-cita ini sebenarnya ada di dalam gagasan negara zikir yang beta azamkan. Negara zikir menghendaki ilmu supaya diajar, ceramah disampaikan, pameran ditunjukkan, buku ditulis, perpustakaan disediakan untuk menggarap ilmu sebagai asas kehidupan bernegara. Bukankah ilmu itu diutamakan oleh Islam? Lihat sahaja ayat pertama yang mula-mula diturunkan oleh Allah. Bukankah ayat ilmu? In the Tita, His Majesty also asserted that lifelong learning is nothing new in Islam, so much so that it has become a doctrine and even the soul of missions of prophets. Kerana itu, tidak perlu berkiblat di mana-mana, ke timur atau ke barat, untuk kononnya memperolehi metodologi, konsep atau filosofi yang terbaik. Kerana dalam Islam
sudah ada semua itu. Tinggal saja lagi kita kena berusaha. Kalau kita tidak tahu, tanyalah orang yang tahu. Kalau tidak ada yang tahu, buat kajiannya. Ia mesti ada. Kerana Islam sudah menyediakan semua itu. Semua agensi dan orang-orang berilmu serta para intelek perlu turut terpanggil untuk mengatur langkah ke kampung-kampung, baik di balainya, di suraunya, di masjidnya, di dewannya, di rumah penghulu dan sebagainya, untuk menyampaikan ilmu, memberi motivasi kepada penduduk supaya berilmu. Kita tidak wajar membiarkan penduduk tanpa didatangi ilmu hanya kerana masjidnya tidak berupaya atau balainya tidak mempunyai kemudahan dan lain-lain alasan. Maka dengan ini, beta sukalah menyarankan supaya para intelek khususnya turun menyumbangkan tenaga dan guru-guru pula membuat extra mile bagi menyampaikan ilmu-ilmu bermanfaat kepada penduduk dengan misi menuju masyarakat berilmu. Mudah-mudahan Majlis Ilmu 2011 dengan temanya Pendidikan Membentuk Syahsiah Bangsa pada tahun ini akan mencapai matlamat.